Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ambil dua contoh sini deh. Satu lukisan daripada Luqman, satu lagi daripada Azhar, Azhariah deh. Sini cikgu masih nak tengok pasal struktur lah deh. Antara Luqman dengan Azhariah ni, struktur dia okey lah. Cuma nak baiki sikit-sikit lah. Macam ni mungkin dia ambil gambar dia secara apa ni, tidak mendongok betul-betul lukisan ni. Jadi lain kali ambil gambar com ni leh. Dia betul-betul kamera awak ni betul-betul duduk tengah lukisan, baru awak boleh satu pandangan yang sangat bagus lah deh. Okey, sini hak Luqman terbaru ni, hak Azhariah dulu-dulu. Sebelum pada ni cikgu rasa Azhariah ni kalau dia faham sikit konsep macam gajah, iaitu konsep macam mana nak cari cahaya di pehada, sebab letih banyak dia cahaya mungkin dekat ni lah, kau kuning ke apa, kau ni, kau ni apa dia. Termasuk juga dengan Luqman ni. Okey. Sini kita dalam drawing ni memang kita terima lagi saya kat anak nak okay. Tapi hak tu cikgu terima. Tapi kalau masuk besok, orang MPM ataupun orang-orang geng-geng hak wi markah ni, pensyarah dia tak terima langsung lah lukisan kita. Misalnya kata bujo ni tak jadi bujo, gelah ni kecil atas besar bawah, ada segi saiz, proportion dia, jarak antara objek ni, banyak kara sangat dia menilai. Jadi situlah menyebabkan markah kita ni bertambah rendah. Kalau lagu ni struktur dia kena dah. Kena dah guys, struktur dia comel. Tak. Walaupun kita kata dari segi warna belum improve lagi, tapi dari segi struktur dia tu betul. Dari segi besar dia, saiz dia tu kena dengan dengan orang kata flash ni kena, gelas ni kena, flash besar ni, gelas besar ni, pisau besar ni, tak? Kadut depan mungkin besar sikit ke, kena apa ni, saiz dia. Tu tak kecik pasal dari segi apa ni, kehendak soalan lagi, kita tak baca lagi ni. Tapi setakat ni dua orang ni sudah menepati ciri-ciri struktur. Struktur ni Gabriel maksud struktur terawak cari Gabriel dalam internet. Oh ya, struktur nak setakat cikgu Behe ni, struktur ni adalah garis asas untuk merangka sesuatu lukisan. Ni garis asas. Bila rangka lukisan kena, oh, sedap lah kita mengalahnya. Kalau awal-awal rangka dia tak kena, struktur dia tak kena, memang habislah, disaster lah, kehancuran dia, kehancuran lah lukisan kita tu. Asyik tu cikgu noyak. Sebab tu cikgu latih dua-dua orang ni. Dan tambah seorang lagi Aiman tu deh, nak jadi guru muda. Tidak mudah deh. Sebab cikgu duduk perhati lama-lama-lama, cikgu adalah, ada lagi orang lain setengah-setengah tu. Tapi hak ni hak cikgu ambil hak utama. Okey. Okey, gitulah penerangan cikgu. Harap awak semua faham deh. Okey.